Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anwar Ibrahim dan Kerajaan Pakatan Harapan sudah pening macam lalat kena spray dengan shell tox. Apa yang dia cakap dulu semasa pembangkang hari ini mereka kena buat reverse. Mereka kena cakap sebaliknya dan uh, Anwar Rafizi Ramli Ahmad Zaid Hamidi dan ramai lagi di dalam kerajaan pakatan harapan dan barisan nasional menjadi bahan ketawa they are they have become a laughing stock dan beberapa hari ini macam-macam video telah dikeluarkan yang menunjukkan apa mereka cakap dulu dan apa mereka cakap hari ni dan the reverse. Today is a reverse of what they said yesterday. Dulu mereka kata nilaian uh, ringgit jatuh oleh kerana kerajaan bodoh. Kerajaan tak pandai mentadbir negara. Hari ini dia kata dengan nilaian ringgit tu rendah, maka ekspor Malaysia uh, lagi naik. Barang buatan Malaysia jadi murah dan ekspor barang buatan Malaysia ni boleh meningkat kerana sudah jadi lebih murah banding dengan dulu, oleh kerana nilaian ringgit sudah jatuh. Budu dari Kelantan cencaluk dari Melaka keropok leko dari Terengganu tak cukup stok sekarang sebab semua ekspor batik songket ha? dia punya pengeluaran terpaksa double kerana nak memenuhi permintaan luar negara the export dekat Paris, dekat Rome, dekat London, all the fashion houses baik Gucci, baik apa sekalipun, duduk beli batik dan songket untuk dia punya new summer collection. Ini oleh kerana ringgit sangat rendah. So, barangan barang buatan Malaysia jatuh harga, nilai dia kata banding dengan US dollar ke banding dengan pound ke atau euro, maka kita punya export tak cukup stok dah sekarang ni. So kebaikan ringgit ni jatuh ialah barangan Malaysia, barang buatan Malaysia jadi rendah dan ekspor melambung naik banding dengan dulu. Walaupun bila kita import, kita terpaksa bayar lebih. So dia punya formula yang dikeluarkan oleh kerajaan, jangan import, export only ekspot semua buatan barang buatan Malaysia dan jangan import apa-apa dari luar negara. Dan budak-budak ni anak orang Malaysia ni yang terpaksa belajar luar negeri, cancel. Jangan pergi England ke mana-mana untuk dia punya education, belajar kat lokal. Belajar di Malaysia supaya boleh Uh, ...jangan bazir duit, boleh save duit kerana ringgit nilaian dia sangat rendah. Interest. Interest pun naik, bagus. Sebab bila interest naik, orang Malaysia akan save duit dia. Dia tidak akan pinjam. Sebab bila kita pinjam duit ni, kita nak beli rumah, kita nak beli kereta... ...dan kita pinjam duit, maka kita kena bayar interest... Bila kita pinjam duit, tiap-tiap bulan kita dibebankan dengan instalment. Kena bayar instalment rumah, kena bayar instalment kereta, kena bayar ha, credit card yang kita guna untuk shopping dan macam-macam lagi. Jadi oleh kerana interest naik, maka kita sudah tak mampu pinjam duit. So bila kita tak mampu pinjam duit, kita tak pinjam duit, maka every month kita punya bayaran kurang. We don't have installments to pay. We don't have credit cards to pay. We don't have housing loan to pay. Semua ni tak perlu bayar. Jadi gaji yang kita terima hanya untuk beli makanan sahaja, kita boleh survive lah. Maknanya kalau kita kita terima gaji kita setakat hanya nak beli makanan, kita tak ada installment kereta ke installment rumah ke credit card untuk bayar, maka gaji kita yang rendah tu kita boleh hidup lah. Taklah macam sekarang ni, bila dah banyak sangat loan lah, installment lah, macam-macam nak bayar, kita tak cukup duit nak beli makanan. So dengan interest naik tu, it's good. Oleh kerana maknanya duit kita ada lebih. Dulu bila interest rendah, kita tak cukup duit sebab banyak sangat ha, tanggungan kena bayar every month. So now Malaysians have more money because we have no loans, no installments and uh, masalah nak beli makanan sudah tak timbul so high interest is good uh, dan dia juga menyebabkan kita tak mau belanja duit sebab kita tak ada duit kita tak belanja duit dan kita tak mampu pinjam so which means Malaysians will save more money because interest is high isu uh, minyak kalau minyak rendah orang banyak akan uh, berjalan sini berjalan situ bila harga minyak tu tinggi petrol is very expensive kita tak duduk rumah dan kita uh, you know petang-petang akan naik basikal akan jogging dan uh, rakyat Malaysia jadi sihat Sehat kerana kita lebih exercise kita berjoging berjalan kaki kalau kita nak pergi pasar tu kita tak naik kereta dah kita jalan kaki dan kita tak mau bawa kereta pergi sini pergi situ sebab harga minyak mahal dan benda ni is environmental friendly bermaknanya uh, the environment benefit dari orang tidak bawa kereta, orang tidak mana pergi sini, pergi situ dengan kereta, uh, pencemaran tu kurang. Uh, so, apabila the environment is uh, clean, uh, you tidak ada maknanya and pollution especially dari itu. Sebab pollution ni, 70% pollution datang dari kereta. The motor car is 70% of the pollution. Jadi, bila orang ha, tinggal kereta kat rumah, kereta tu tersadai kat rumah, orang tak mau pergi sini, pergi situ dengan kereta kerana harga minyak mahal, maka environment ni boleh diselamatkan. Ha, udara bersih, tidak lagi pencemaran, kekotoran macam dulu. Jadi, rakyat Malaysia sihat. Sihat kerana... Uh, udara yang kita itu is very clean. The air is clean. The air that we breathe is very clean. And kita ni banyak berjalan, banyak berlari, banyak naik basikal. So, we become healthy. So, dia ada two prong attack. Satu tu, kita lebih sehat kerana kita exercise lebih. Kita tak mau bawa kereta ke sini, ke situ. Nombor dua, environment ni bersih. Jadi, we are breathing very good air, clean air. Macam kita dekat uh, Misalan up in uh, uh, The Swiss Alps Ataupun uh, di gunung-gunung Di mana uh, tidak ada pollution uh, Mount Everest misalan Mount Everest tu uh, Udara dia bersih uh, Walaupun kalau kita naik tinggi sangat tu Tak cukup udara Kita kena pakai oksigen But the point is We are healthier Bila kereta tu Haa uh, tidak di, uh, not much cars on the road. So dia banyak side benefit kepada interest naik, ringgit jatuh, harga minyak tinggi. Ini semua benefit kepada rakyat, benefit kepada negara. Dulu Semasa Pakatan Harapan Pembangkang, Anwar Ibrahim, Rafizi Ramli dan ramai lagi duduk dalam pembangkang, mereka salah anggapan, they were mistaken lah, uh, yang uh, kalau uh, ringgit jatuh, maknanya kerajaan bodoh. Kalau uh, harga minyak naik, maknanya kerajaan bodoh. Kalau uh, you know in uh, maknanya, uh, interest uh, is very high uh, kerajaan bodoh so tiga perkara ni yang dululah pakatan harapan semasa pembangkang uh, duduk misconception atau salah anggapan yang uh, ringgit jatuh harga minyak tinggi Uh, you know uh, harga faedah atau interest bank uh, tinggi ini oleh kerana semuanya oleh kerana uh, kebodohan kerajaan. Hari ini mereka sudah jadi kerajaan, mereka sudah sedar. Yang interest tinggi good, ringgit jatuh good, harga minyak naik good. Semua ini good for the country. Dari segi pencemaran, dari segi kesehatan rakyat, dari segi uh, ekspor uh, negara dan macam-macam uh, lagi. So kadang-kadang bila kita di, uh, duduk dalam pembangkang, kita salah anggap yang perkara ni semua uh, buruk dan keburukan ni ialah kerana kebodohan kerajaan. Hari ni kita tahu benda yang kita duk ingat bodoh uh, Ataupun buruk Semasa kita dalam pembangkang Hari ni kita sedar yang benda tu actually baik Dan uh, you know Banyak faedah kepada rakyat dan kepada negara So ini boleh kita katakan When you are the government then you realize Actually benda buruk is baik Dan benda baik is buruk Masa you dah dalam pembangkang, you nampak sebaliknya. Tapi bila you sekarang jadi kerajaan, you sedar. Benda yang you ingat buruk actually is very good. Benda yang you ingat very baik is actually very bad. It's the other way around. So dulu, misalnya, satu lagi. Kita dah ingat kalau pemimpin ni korup. Pemimpin ni ya, perompak. Pemimpin ni penyamun. Perlu kita singkir. Sebab diorang tak pandai dia orang tak boleh tabik eh uh, tak tabi, be apa negara dan dia orang usaha untuk curi duit rakyat sekarang bila dia orang menjadi kerajaan dia orang sedar tidak semestinya pemimpin yang korap pemimpin yang penyamun pemimpin yang pencuri uh, no good for the country sekarang ni mereka dapati yang lagi korap pemimpin itu uh, lagi perompak lagi penyamun pemimpin itu lagi baik untuk negara ini baru sedar. So banyaklah when we are the opposition we see the other side. When we are the government we see the real side dan kita sedar ha, betapa salah kita, anggapan kita semasa kita pembangkang. Assalamualaikum. Salam sejahtera.